Tapi alhamdulillah, bila kita naik umur 40, kita akan rasa beza. Begitu juga bila umur kita 50, kita akan rasa tenaga kita dah kurang lah. Macam Ustaz Tiffany kata, memang tenaga kita kurang. Katalah Nabi umur 62 meninggal, saya ada 10 tahun lagi bersama dengan sahabat-sahabat saya. Mana nak tahu kan? Oh, jangan buat sedih tu. Betul tak? Hidup kita ni tak tahu. Saya dalam kelas ada 36 orang. 6 orang dah meninggal lah kawan saya. Yang pertama buah pinggang. Yang kedua jantung. Yang lagi tiga tu kencing manis. Sebab tu bila saya duduk dalam grup ni, hidup kita ni paling nikmat bila kita boleh senyum, boleh berbahagia dengan kawan-kawan kita. Paling seronok tuan-tuan. Itulah nikmat yang kita tak boleh nak ambil balik semula. Contoh memori kita bersama ni belum tentu kita boleh ulang balik. Mana nak tahu sampai satu masa sahabat-sahabat kita ni pergi dulu kan. Dia tak boleh ulang balik lah. Memori tu tak boleh ulang. Tapi orang yang pernah bersama dia akan terkenang. Dia akan tengok gambar balik. Dia akan rasakan keindahannya hidup bersama dengan sahabat-sahabat. Macam Datuk, tak layak dengan kita, dengan kami ni. Datuk, Profesor, Madya, Ustaz, Doktor, semua title dia semua. Tapi dia perlu duduk dengan kita, betul tak? Kalau ikut, apa kita sangat kan? Sama saya kan? Apa kita? Sebab tu tuan-tuan, berbahagialah bila ada kawan-kawan yang boleh terhibur, boleh gelak sekali. Sebab tu tuan-tuan yang duduk di apa, geng surau kan, ambillah peluang duduk dengan ustaz-ustaz, murabbi ni. Kerana apa? Kita bina memori ni. Semoga kita duduk dalam syurga esok, kita akan berjumpa semula. Maju jaya kepada Tuan Sultan Abdul Rahman. Sahokas 90. Hidup!